Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning. So today we are going to learn new chapter 8, measure of dispersion of ungrouped data. Okay, so firstly 8.1 dispersion. So what is the meaning of dispersion? Okay, measure of dispersion are important measurement statistic. Okay, so dispersion is small. Okay, dispersion is small if the data set has a small range and vice versa. Alright, so measure of dispersion of set of data are quantitative measures such as range, interquartile range, variance and standard deviation. So it means that nilai dispersion maksudnya adalah taburan. Okay, nilai dispersion adalah kecil if the data has a small range and vice versa. Okay, later on we will see how to calculate range, interquartile range, variance and standard deviation. Okay, example 1. A. The table below shows the mass in kilogram of 20 peoples. Okay, so diberi given data dalam box ni. So state the difference in mass in kilogram of the peoples. So cara nak kira difference, you need to determine which one is the highest number and the lowest number. Okay, so difference adalah largest tolak smallest. So largest adalah 79, smallest adalah 47. So you akan minus, you akan dapat 32 kg. Okay, B. Okay, B dia bukan bagi dalam set of data tapi dia bagi dalam ni namanya adalah dot plot. Okay, namanya adalah dot plot. So maksudnya, apa maksud dot plot ni adalah, okay, awak tengok dekat sini. So 3.1 ada 1. 3.9 ada 1. 4.1 ada 2. Okay, and so on sampailah ni 6.8 ada 3 nombor 6.8. Itu maksudnya. So sekarang difference adalah this one, the highest which is 6.8 minus with the lowest which is 3.1. So akan dapat 3.7. Okay, so self practice 8.8 I think you tak payah buat sebab easy. Okay, so sekarang you akan belajar on stem and leaf plot dan juga dot plot. Okay, so kita akan go in detail on how to on stem and leaf plot dan juga dot plot. Okay, what are the steps to plot a stem and leaf plot? Okay, cara untuk plot, nama plotting tu adalah stem and leaf. Okay, contoh diberi the marks obtained by a group of 36 people in an accounting test. Okay, dibagi dalam set of data macam ni, taburan ni. Okay, dia suruh awak buat dalam table which is stem and leaf plot. Okay, cara dia adalah, okay, listen carefully. Okay, so kita ada set of numbers starting daripada 27, 29, 31, bla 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 until lah 54. Okay, cara dia, awak kena buat table dua column. The first column adalah column stem and the second column adalah column leaf. Okay, buat dulu column stem dan juga column leaf. Tulis stem, tulis leaf. Okay, so awak kena mula daripada nilai yang paling rendah. Paling rendah adalah 27. Okay, stem ni adalah puluh. Okay, so contoh 27. So 27. Leaf tu adalah nilai SAR. Leaf adalah nilai SAR. Stem adalah nilai puluh. Puluh atau ratus lah. Leaf adalah nilai SAR. Okay, so 27 and then 29. Okay, awak kena categorizekan. Contoh puluh dia lah 2. So 20. So semua kategori 20 hinggalah 20 starting from 20 until 29 will be dekat the first row. So dalam kolom, dalam table ni ada 27 dan juga 29. So dia akan duduk dekat the first row. 20. Puluh dekat stem 2. And then leaf adalah nilai SAR dia which is 7 and 9. Okay, so okay, settle 27 dengan 29. Okay, 30 pula. Starting daripada 30 sampai 39. Okay, the first one adalah 31. So puluh dia lah 3. So tulis 3 dekat sini. Okay, dia punya SAR adalah 1. Okay, tulis 1 kat sini. So 31 and so on. 32, 30, SAR adalah 2. 34, 30, SAR adalah 4.
Then sort out sampailah 39, 30 dan juga 9 star. Okay, and so sampailah you buat sampai habis 54. 50 dan 4 adalah star. Okay, buat sampai habis macam tu. Alright. So dia akan duduk dalam kategori yang sama kalau dia starting daripada 20 sampai 29, 30 sampai 39, 40 sampai 49, 50 sampai 59. And then you kena ingat benda ni. You kan tulis dekat bawah key. Okay, tulis sama. Ini sama. Key, double dot. Okay, ambil apa-apa contoh dalam ni, tak kisah. Contoh dalam buku teks ni ambil 2, 7. 2 palang 7 means 27 marks. Ataupun awak nak buat 2 palang 9 means 29 marks. Pun boleh. Okay? Tak ada masalah. So from the stem and leaf plot, we find that the marks which appear the most are in the range of 40 until 49. Okay, awak boleh nampak daripada stem plot ni, yang paling banyak sekali data adalah dalam kumpulan 40 sampai 49 kat sini. Okay. Ini adalah conclusion yang dibuat, yang mana kebanyakan nombor adalah dalam range 40 sampai 49. Okay, settle berkaitan dengan stem and leaf plot. Okay, continue with dot plot. Okay, so what is a dot plot? Okay, dot plot adalah a statistical chart that contains point plotted using a uniform scale. Each point represents a value. Okay, so the following data shows the score obtained by a group of 20 people in a biology quiz. Okay, so ini adalah data given. Okay, starting from 0 until the lowest number is 0 until the highest number is 8. Okay, so untuk dot plot, cara dia adalah awak kena buat scale. Awak buat scale, tengok nombor paling rendah dan juga nombor paling tinggi, 0 sampai 8. Lepas tu awak buat scale. Scale dia pula adalah mesti dalam uniform scale. Okay, contoh kebetulan nombor ni adalah nombor yang kecil. Okay, 0 sampai 8. Contohlah dalam range ada satu, dibagi satu data. Contoh 29, 31, 100, 100, 53, bla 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 kan. So awak kena buat dalam bentuk 10, 20, 30, 40, 50, iaitu dalam uniform. Maksudnya scale tu mesti pertambahan dia sama, 40, 50 and so on. Okay. Okay, so for this one 0 sampai 8 awak boleh buat satu garisan paksi starting from 0 until 8, and then this one adalah score dia, which is the score for biology quiz. Okay, lepas tu awak boleh mark. Okay, tengok 0. 0 ada, 0 ada, 1, 2. Okay, so there is 2, 0. So you mark here 1, 2, 2, 0. Okay, pastikan ada jarak 2 cm kat sini. Pastikan jarak satu kotak besar. Okay, so 1 pula. 1 ada 1. Okay, only satu sahaja nombor 1 di situ. Okay, and then number 2, 1, 2. Okay, only 2 also. Okay, so nombor 2 pun ada 2 je. So ada 2 sampailah awak buat sampai nombor 8 habiskan. Okay, so kalau contohlah nombor tu tak ada, contoh nombor 3, for example number 3 tak ada dalam table ni, so tak perlu mark. Okay, just leave it. Okay, so dalam this table you can conclude based on the dot plot, kebanyakan pelajar, most of the student get 7, the score of 7, and the lowest value, okay, the lowest value is 0. The highest value is 8. Okay, so most people, the highest value is 8. Okay, and markah paling tinggi adalah 8 dan the lowest mark is 0. Okay, and most of the people gets the score of 7. Maksudnya taburan data tu paling banyak adalah pada 7. Okay, itu adalah conclusionnya. Okay, so how do you compare and interpret two set of data based on dot plot? Okay,
So tadi kita belajar satu dot plot je. Sekarang how to compare dan juga interpret two set of data based on dot plot. Okay, example 2. A mathematics quiz and a science quiz held at SMK Bestari in conjunction of mathematics and science week. So 20 people take part in the quiz. The below shows two dot plot of the score obtained by the people. Okay, yang ini dia dah bagi diagram siap-siap dot plot. Awak tak perlu nak transfer daripada data kepada dot plot. Okay, so sekarang, okay, ini science quiz, ini adalah mathematics quiz. Okay, so which set of data, question A, which set of data shows a wider dispersion? Justify your answer. Okay, wider dispersion. Okay, dispersion. Okay, kita tengok balik tadi dekat atas ni, dekat sini. Okay, dispersion is small if the data set has a small range. Okay, range adalah largest value tolak smallest value. Dispersion adalah kecil jika dia adalah jika nilai range adalah kecil. Okay, so soalan dekat sini tanya wider dispersion. Okay, maksudnya largest tolak smallest, nilai dia adalah besar. Okay, jom kita tolak dulu. So, ni 15 tolak 8, largest value tolak smallest value. 15 tolak 8, 7. Range adalah 7. So, 15 tolak 9 for mathematics, 6. Okay, so which one is the largest? Okay, 7 adalah nilai lebih besar. So, therefore, dispersion in science quiz is larger because it is larger different in value. Okay, nak tahu dispersion, largest tolak smallest. Okay. Okay. Which quiz has a higher difference in value? Okay, tadi kita dah kira dah, which is science. Sebab science ada 7 difference dia. So, between the score of science and mathematics quiz, which people achievement is better? Okay, the people score better in mathematics quiz because most of the value are concentrated on the right of dot plot. Okay, so kalau dekat sini awak perlu bandingkan. Awak tengok dekat sini, kalau dekat score science quiz, starting daripada markah 12, 13, 14, 15, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hanya 8 orang saja yang dapat 12 ke atas. Tapi kalau dekat mathematics quiz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ada 13 pelajar yang dapat 12 and above. So maksudnya the people score better in mathematics quiz sebab most of the value are concentrated on the right dot plot. Okay, concentrated maksudnya padat. Markah tu adalah padat di belah kanan. Okay, kanan adalah starting daripada 12 and so on. Ataupun 11 pun tak apa, tak ada masalah. Okay, awak kira lah, bandingkan. Okay, so self-practice 8.1b. I want you to do number 1 and number 2. 8.1b nombor 1 yang juga nombor. Okay, next. 8.2 measure of dispersion. Okay, so in this subtopic, we are going to learn on how to determine the range, interquartile range, variance and standard deviation. Okay, for an ungrouped data. Okay, so as I mentioned before, range is the largest value minus the smallest value. Okay, for example 3. Okay, so this is the set of data. So kalau nak tahu range dia, just determine the highest value and the smallest value. So for the highest value is 40 and the smallest value is 14. So range equal to 40 minus 14, you will get 26. Alright. Okay, ini kalau this one, example 3, if there is given a set of data, maksudnya data yang disusun begitu sahaja. But then, kalau dalam frequency table, okay, this is frequency table in example 4. Okay, this is a set of data. Frequency table, okay, score 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, number of people also stand for frequency. Okay, so maksudnya yang dapat markah 2 ada 3 pelajar. Yang dapat markah 3 ada 5 pelajar. Okay, so for the range, sama juga.
largest value, the highest score value minus the lowest score value. So 8 minus 2, we will get 6. Alright. Okay, so this one, how do you determine the interquartile range of a set of ungrouped data? Okay, so in this interquartile range means that there is 3 types of interquartile range. First, 1/4, 1/2, and 3/4, which is Q1, Q2, and Q3. Okay, so how to do it is, okay, let us see. Determine the interquartile range for each of the following sets of data. A. Okay, it is given that 4, 4, 6, 8, 10, 13, 15, 16, 20, 22, 23. Okay, first sekali, you kena pastikan all the values are arranged in ascending order, starting from the lowest until the highest. Okay, for this question A, dia memang dah susun dah dalam turutan menaik. Okay, so sekarang cara dia adalah, you kena cari Q1, Q2 dan juga Q3. Okay. Okay, first sekali. Okay, let me show you. Okay, first sekali. Okay, wait. Okay, A. Okay, apa yang you patut buat adalah, okay, tulis balik 4, 4, 6, 8, 10, 13, 15, 16, 20, 22, 23. Okay, first sekali you kena cari, kita ada 3 benda nak cari, Q1, Q2 dan juga Q3. First sekali kita kena cari Q2. Q2 sama juga dengan median. Okay, median adalah tengah-tengah. Okay, so sekarang awak cari yang mana tengah-tengah. So cara dia adalah 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Okay, awak kena cari yang nombor yang dekat tengah-tengah. So nombor yang dekat tengah-tengah adalah Q2 adalah 13. Mediannya adalah 13. Awak kena potong at the left side dengan right side equally. Contoh dekat right side 1, 2, 3, 4, 5. 5 number. Dekat left side 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so Q2 adalah 13. Okay, so macam mana pula nak cari Q1? Okay, Q1 akan berada di sebelah kanan dan Q3 akan berada di sebelah kiri. So cara nak tentukan adalah Q1 akan berada di tengah-tengah antara sebelah kanan. Okay, cara dia sama juga. Potong sini, potong kanan, potong kiri, potong kanan, potong kiri. So ini adalah Q1. Potong kanan, potong kiri, potong kanan, potong kiri. Ini adalah Q3 yang di tengah-tengah. So maksudnya sekarang Q1 6, Q2 13, Q3 adalah 20. Okay, cara nak kira, okay, but kita tak menjawab lagi soalan. Soalan minta interquartile range. Formula untuk interquartile range adalah Q3 minus Q1, which is 20 minus 6, 14. So ini adalah interquartile range je. 20 tolak 6, 14. Okay. Okay, kita cuba buat B pula. Okay, B. Salin balik 11, 14, 14, 17, 19, 20, 20, 21, 22. Okay, first sekali awak kena cari Q2, which is median. Okay, cara dia adalah
potong kiri, potong kanan. Potong kiri, potong kanan. Potong kiri, potong kanan. Potong kiri, potong kanan. So, yang duduk dekat tengah-tengah ini adalah median. Q2. Okay. So, yang dekat belah sini adalah Q1. Belah sini adalah Q3. Okay. So, sekarang nak cari Q1 pula. Potong kiri, potong kanan. Okay. Bila potong kiri, potong kanan, tak ada nombor yang dekat tengah-tengah, betul tak? Dekat sini tak ada. So, maksudnya dia adalah average. So, maksudnya awak kena untuk Q1 14 tambah 14 bahagi 2. Itu jawapan dia. 28 bahagi 2 awak akan dapat 14. 14 tambah 14 bahagi 2, 28 bahagi 2. 14. Q1. So, untuk sini pula, kiri, potong kanan, potong kiri, potong kanan. Okey, tak ada nombor dekat tengah-tengah. So, maksudnya 20 tambah 21 bahagi 2. Akan dapat 20.5 untuk Q3. Okey, bila tak ada nombor dekat tengah-tengah untuk awak potong tu, okey, yang tengah-tengah arrow kiri dan kanan arrow tu 14 tambah 14 bahagi 2. Awak kena cari yang tengah-tengah. 20 tambah 21 bahagi 2. So, awak dapat Q3 tolak Q1. Okay, so interquartile range adalah formula Q3 tolak Q1, 20.5 tolak 14. Awak akan dapat 6.5. Okey, C. Salin balik soalan 2.3, 2.5, 2.5, 2.6, 2.8, 2.9, 3.0, 3.2. Okey, first sekali awak kena cari median. Okey. Potong kiri, potong kanan. Potong kiri, potong kanan. Potong kiri, potong kanan. Potong kiri, potong kanan. Okey, tak ada nombor yang tinggal dekat tengah-tengah. So, maksudnya nombor tu median tu berada di tengah-tengah ni. So, 2.6 kiri dan kanan arrow. 2.6 tambah dengan 2.8. 2.6 tambah 2.8 bahagi 2. So, awak akan dapat 2.7 Q2. Okay. So, sini okay. Belah kiri sini adalah Q1. Kiri sini adalah Q3. Okay. Kiri tu termasuk 2.6 ya. 2.8 pun termasuk sekali. Okay. 2.6 termasuk sebabnya arrow tu kat sini. So 2.6 bukannya median. So awak ambil sekali jadi Q1. Bahagian sini adalah Q3. Q3 mula daripada 2.8 sampai 3.2. Okay. So kita potong. Kiri potong kanan. Kiri potong kanan. Okay. So tak ada nombor yang tinggal kat tengah-tengah. So di tengah-tengah dia adalah 2.5. Ambil nombor di antara before and after arrow. 2.5 tambah 2.5 bahagi 2. Awak akan dapat 2.5 untuk Q1. Okay, untuk Q3. Kiri potong kanan. Kiri potong kanan. Okay, tak ada nombor tengah-tengah tinggal. So ambil arrow. Kiri arrow dan juga kanan arrow, iaitu 2.9 tambah 3.0 bahagi 2. Awak akan dapat 2.95. Okay, so maksudnya interquartile range adalah formula dia Q3 tolak Q1. Awak akan dapat 2.95 tolak 2.5 adalah akan dapat 0.45. 0.45. Okay. Okay, example 6. Okay, kalau macam tadi dibagi set of data. Ini adalah set of data. Okay. Berbeza pula kalau dibagi dalam bentuk frequency table. Okay, ini adalah frequency table.
Okay, frekuensi table, cara dia adalah untuk cari interquartile range, awak perlukan cumulative frekuensi. Okay, yang ada dekat sini hanyalah frekuensi biasa. Frekuensi biasa. Frekuensi. Number of people ni adalah frekuensi. Awak perlu tambah lagi satu row which is cumulative frekuensi ni. Cumulative frekuensi. Okay, cara nak kira cumulative frekuensi adalah hasil kumpulan. Terkumpul. Frekuensi yang terkumpul. Okey, contoh. Frekuensi yang pertama adalah 3. Okey, yang kedua. 3 tambah dengan 5, awak akan dapat 8. Okey, tambahkan. Maksudnya total dengan frekuensi. Lepas tu 8 tambah dengan 6. Awak akan dapat 14. 14 tambah 8, awak akan dapat 22. 22 tambah 12, awak akan dapat 34. 34 tambah 7, awak akan dapat 41. 41 tambah 3, awak akan dapat 44. Okey. Frekuensi yang terkumpul. So, maksudnya, nombor terakhir 44 ini adalah total number of people. Okey. Maksudnya, yang dapat markah 2 ada 3 pelajar. Yang dapat markah 3 ada 5 pelajar. Yang dapat markah 4 ada 6 pelajar. So, berapa total pelajar yang ada? So, bila kita buat cumulative frekuensi, kita akan dapat total pelajar adalah 44. Okay. Cara dia adalah frekuensi pertama tambah dengan frekuensi kedua. Lepas tu frekuensi kedua tambah dengan frekuensi ketiga. Lepas tu total frekuensi 1, 2, 3 tambah dengan frekuensi yang keempat. Dan seterusnya. Alright. So, sampailah awak dah dapat. Okay. So, ini adalah new row. Which is the cumulative frequency. Okay. Untuk cari interquartile range, formula dia sama. Q3 minus Q1. Tapi di sini berbezanya adalah Q3 kita kena pakai formula. Okey, untuk frekuensi table kita perlu pakai formula. Q3 formula adalah 3/4. Okey. Q1 formula adalah 1/4. Anggap je 1, 3. So, per 4. Okey, 1/4 darab dengan total frekuensi. Total frekuensi kita adalah 44. Okey, total frekuensi adalah 44. So, untuk Q1, 1/4 darab dengan 44, awak akan dapat 11. Okey, itu bukan jawapan akhir dia. 11 maksudnya, okey, cumulative frekuensi ni adalah 3. Okey. So, maksudnya 4, 5, 6, 7, 8 berada dekat kolom 3 ni. Okey. 9, 10, 11, 12, 13, 14 berada dekat kolom sini. 4. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 berada dekat kolom 5. Okey. Value yang ke-11 maksudnya dia berada dekat kolom sini. Sebab ni start daripada 9, 10, 11, 12, 13, 14. Okey. 8 ni pula 4, 5, 6, 7, 8. Okey, boleh? Faham tak? Okey, ini untuk yang kolom keempat. So, maksudnya nilai 11 tu berada di kolom sini. So, jawapannya adalah 4. Okey. Tengok pula yang ni. Untuk Q3. Q3 adalah 3/4 darab dengan 44, awak akan dapat nilai yang ke-3. Awak akan dapat 33. Okey, so 33. Nilai 33 tu berada dekat mana? Okey, jawapan dia mesti yang ini. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Itu jawapan dia. Okey, ini bukan jawapan dia. Daripada sini, kita akan tentukan yang mana jawapan dia. So, 33. Okey. So, jawapan dia adalah 6. Sebab apa? Sebab untuk yang ini, nilai yang dalam tu adalah 23, 24, 25, 26, bla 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 sampailah 34. Dan 33 berada dalam kolom 6 ni. So, jawapan dia adalah 6. Okey. Okey, setiap kolom ni, ini adalah nombor pengakhiran dia. 8. Dan nombor start dia adalah after this 4 sampai 8. Ni 9 sampai 14. 15 sampai 22, 23 sampai 34, 35 sampai 41,
42 sampai 44. Okay. So jawapan akhir dia mestilah yang dekat dalam skor. Range dia iaitu daripada 2 sampai 8. Okay, continue. So tadi kita dah belajar tentang interquartile range untuk set of data dan juga frequency table. Okay, now proceed dengan variance dan juga standard deviation. Okay, variance and standard deviation are the measure of dispersion commonly used in statistics. Okay, variance adalah average of square of the difference between each data and the mean. Meanwhile, the standard deviation is the square root of the variance. Okay, so ini adalah formula yang kita akan gunakan. Okay, ini adalah formula untuk variance. Dan ini adalah formula untuk standard deviation. Okay. Usually, okay, mari kita terangkan apa ada dalam formula ni. Okay, first sekali, simbol ni, ini adalah simbol variance. Simbol kuasa 2 adalah simbol variance. Dan jika tak ada kuasa 2, dia adalah standard deviation. Okay, usually I will use this one sebab dia berkata or kan. So, biasanya cikgu akan guna yang ni. Cikgu suggest yang inilah. Yang ini, 2 ni dengan ni. Okay, so apa maksud ni? Sum of x kuasa 2 maksudnya setiap, contoh soalan example 7 ni kan. Okay, sum of x kuasa 2 maksudnya setiap data tu kita kuasakan 2 dan kita tambah. Okay, n tu adalah berapa bilangan data. X bar adalah mean. So, kuasa 2. Min kuasa 2. Okay. So, contoh. Okay, jom kita cuba buat soalan. Okay, example 7. Determine the variance of the set of data. Okay, dia suruh cari variance, set of data, 2, 4, 5, 6. Okay, first sekali, sebelum awak nak kira variance, awak kena ada maklumat tentang mean. Okay, sebelum nak kira variance, awak kena ada maklumat tentang mean. Okay, untuk kira mean tu adalah purata. So, maksudnya awak tambahkan semua dan bahagi dengan berapa bilangan data yang ada. So, 2 tambah 4 tambah 5 tambah 5 tambah 6 bahagi dengan ada 5 data dekat sini. So, awak akan dapat mean adalah 4.4. Purata dia 4.4. So, cara kira variance adalah, cikgu akan guna method ni, alternative method. Okay, ini sum of x square maksudnya setiap data ni 2 kuasa 2, 4 kuasa 2, 5 kuasa 2, 5 kuasa 2, 6 kuasa 2 data ni. Kita kuasakan dengan 2 setiap data tu dan kita tambah. Okay, dan bahagi dengan 5 total data yang ada, tolak dengan min kita yang kita kira kat sini. Min ni 4.4 kuasa dengan 2. So, awak akan dapat 1.84. Okay, boleh. Alright. Okay, kalau standard deviation pula easy. Awak ambil je jawapan daripada variance awak. Okay, kalau standard deviation, okay, ini variance kan. Kalau standard deviation, dia nak yang ini. So, maksudnya awak square root kan je jawapan 1.84. Itu je jawapan dia. So, kira kalkulator awak akan dapat jawapan dia. Okay, so sebenarnya contoh kalau diminta standard deviation sahaja, contoh find the standard deviation. Okay, sebenarnya kalau disuruh awak cari find the standard deviation, maksudnya awak kena kira daripada variance. Bila awak dah dapat variance, barulah awak boleh cari standard deviation. Standard deviation takkan boleh diselesaikan tanpa nilai variance. Okay, so example 8. Okay, contoh soalan ni. Determine the standard deviation. Okay, bila diminta standard deviation, mula-mula awak kena cari mean macam biasa. Sebab dalam formula standard deviation ni ada mean. Okay, dan juga awak kena cari variance. Untuk nak dapatkan standard deviation ni, awak kena buat variance, awak kena buat mean. So, mean tu macam biasalah, purata. Tambah semua data ni, bahagi dengan ada berapa data kat sini. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada 10 data. So, bahagi 10, awak akan dapat mean dia 11.8. Okay, so variance pula, setiap data tu awak kuasakan dengan 2, bahagi dengan bilangan data.
tolak dengan min yang awak dapat tu kuasa 2. So awak akan dapat ini jawapan dia. 21.56. So standard deviation pula punca kuasa je variance punya jawapan. So awak akan dapat ni 4.63. Okay. So untuk example 9, okay, tadi set of data, sekarang frequency table pula. Okay. So dia bagi number of books, ada 0, 1, 2, 3, 4 dan juga number of people. So maksudnya satu buku ada 5 pelajar yang baca satu buku. So ada 8 pelajar yang baca 2 buku. Ada 2 pelajar yang baca 3 buku. Okay, first sekali soalan minta cari variance, cari standard deviation. So untuk cari variance, cari standard deviation. Untuk cari variance, first sekali awak kena ada mean. Okay, kalau dalam frequency table, cara nak cari mean dia adalah, cara nak cari purata adalah frekuensi darab dengan number kat atas tu. 3 darab 0 tambah dengan 5 darab 1 tambah dengan 8 darab 2 tambah dengan 2 darab 3 tambah dengan 2 darab 4. Macam ni. Awak kena darab. Frekuensi kena darab dengan number of books tu. 3 darab 0 tambah 5 darab 1 tambah 8 darab 2 tambah 2 darab 3 tambah 2 darab 4 bahagi dengan total frekuensi. Ni total frekuensi 3 tambah 5 tambah 8 tambah 2 tambah 2. Macam ni. Okay, so awak akan dapat mean dia 1.75. Okay, so variance pula adalah, saya akan guna cara alternative method ni. Okay, variance pula formula dia adalah ni. Kita akan guna formula ni. Okay, dia berbeza sikit dengan yang atas, cumanya cara dia adalah, formula dia adalah ini. Function fx kuasa 2 sum of x tolak min kuasa 2. Okay, frekuensi, f ni adalah frekuensi, x ni adalah ni x, ni frekuensi. Okay, atas ni adalah row x, ni adalah frekuensi. Okay, so frekuensi 3 darab dengan 0 kuasa 2. Okay, f darab dengan x kuasa 2. F darab dengan, nampak tak ni? Formula dia f darab dengan x kuasa 2 kan. So 3 darab 0 kuasa 2 tambah 5 darab 1 kuasa 2. Sebab yang kuasa 2 tu f. Yang kuasa 2 tu x. So 5 darab 1 kuasa 2 tambah 8 darab 2 kuasa 2 tambah 2 darab 3 kuasa 2 tambah dengan 2 darab 4 kuasa 2 bahagi dengan total frekuensi. Total frekuensi adalah ni, total frekuensi 3 tambah 5 tambah 8 tambah 2 tambah 2, awak akan dapat 20 total frekuensi dia. Tolak dengan min yang awak dapat dekat atas tadi 1.75 kuasa 2. So awak akan dapatlah variance dia. Okay. So alternative method, cara lain pula. Cara dia macam ni. Tapi better buat ni lah. Ni senang sikit. Ni awak kena buat table. Tapi tak apalah, cikgu ajar juga. Okay. So x, yang x ni awak buat dalam bentuk table. Okay. Yang x ni adalah kosong. Number of book tu adalah x. X adalah 0, 1, 2, 3, 4. So buat kotak untuk x dan juga f. X dengan f dah diberi. Okay. Lepas tu cari fx. Fx. Kenapa dia suruh cari fx? Tak cari fx ni pun tak apa. Ni tak perlu pun. Okay, cari x kuasa 2. Okay, cari x kuasa 2. X kuasa 2. Sebabnya awak nak darabkan f dia tu dengan x kuasa 2. So awak cari x kuasa 2 supaya f ni awak boleh darabkan dengan x kuasa 2. F darab x kuasa 2. Okay, x kuasa 2 adalah kuasa 0 kuasa 2, 1 kuasa 2, 2 kuasa 2, 3 kuasa 2, 4 kuasa 2. Okay, lepas tu frekuensi darab. Lepas tu untuk dapatkan ni, yang ni fx kuasa 2 ni, 3 darab 0
5 darab 1, 8 darab 4, 2 darab 9, 2 darab 16 awak akan dapat untuk kolom ni. Okay. So formula dia adalah, yang ini kan, ni apa maksud dia? Ni. Tu maksudnya adalah sum, total. So total untuk X kuasa 2. So total dia adalah 87. So ini 87 per dengan sum of F. So total sum of F, total frekuensi adalah 20. Tolak dengan min dia adalah 1.75 kuasa 2. So formula kuasa 2. So awak dapatlah variance dia. Actually this method is much more easier lah as method 1. So standard deviation awak squarekan saja jawapan. Squarekan yang ni variance. Okay, boleh cuba buat 8.2A. Nombor 2. Nombor 1A. Nombor 4. Okay, what are the advantages and disadvantages of various measure of dispersion? Okay, jika in case where there is an outlier or extreme value. Okay, dia nak tahu apa kebaikan dan keburukan pelbagai jenis cara untuk kita kira taburan data kan. Okay, kan kita ada cara interquartile range, variance, standard deviation, range kan, untuk cara untuk mengukur dispersion. Okay. The range measure of dispersion, measure of the distribution of set of data. The range is the measure of dispersion, is the easiest to calculate. Okay, range paling senang sebabnya largest tolak lowest. The highest value tolak the lowest value is the easiest to calculate. However, the range cannot provide a good overview how data is distributed. Awak kira range ni dia tak berapa tepat sangat untuk jika awak nak conclude kan untuk sesuatu data tu. Macam mana taburan data. So, jika terdapat if in case where there is an outlier or extreme value, the interquartile range will be the more appropriate measure of dispersion to show the distribution of the data. Okay, apa maksud outlier or extreme value? Okay, contohlah awak ada nilai 1, 2, 3, 7. Tiba-tiba ada nilai 120. Okay, 120 ni adalah extreme value. Kiranya kalau nak bandingkan 120 dengan nilai 7 tu, sangat jauh beza je. Sangat jauh beza dia. Sebab itulah interquartile range lebih tepat berbanding dengan range. Okay. Interquartile range lebih tepat jika ada satu extreme value. Maksudnya dalam data tu tiba-tiba ada satu nilai yang besar lah, kira jarak dia jauh kan. Okay, lepas tu tengok ni. Contoh ni data dia 10, 11, 11, 14, 18, 20, 21, 25, 40. So 40 ni dah jadi extreme value sebab perbezaan 25 dan 40 tu jauh, banyak gap dia. Sebab itulah interquartile range is the most appropriate measure of dispersion because of the existence of the outlier 40. Okay. So as example 11. The table below shows the achievement of 2 people in 5 physics tests. Test 1, test 2, test 3, test 4, test 5. Kedua pelajar Aiman dan John. One of the people will be selected to represent the school in a physics competition. Determine who is eligible to be selected and justify your answer. Okay. So awak kena buat. Okay, untuk nak tahu justification siapa yang layak untuk dipilih, awak kena bandingkan standard deviation. Okay, sebab apa? Tengok sini. Standard deviation is usually used to compare two sets of data. Maksudnya, jika kita ada 2 set of data macam Aiman dengan John tadi, standard deviation adalah yang paling sesuai untuk kita bandingkan. Okay, so a low standard deviation, nilai standard deviation yang rendah, bermaksud data tu is dispersed close. Taburan data tu lebih padat berbanding dengan lebih berdekatan dengan mean, berdekatan dengan purata berbanding dengan high standard deviation. Maksudnya low standard deviation lebih bagus.
Okay, low standard deviation is better. Lebih tepat, consistent. Okay. Okay, so untuk awak nak tentukan siapa yang lebih bagus dalam test 1 sampai test 5 antara Aiman dan John, awak kena buat standard deviation. So awak kena kira standard deviation. So in order to calculate standard deviation, awak kena ada mean, awak kena ada variance. Okay, so ini adalah formula variance, sama je, cumanya bila standard deviation kita tambah square root je dekat formula tu. Okay, so first untuk Aiman, awak kira dia punya purata markah. 40 tambah 70 tambah 90 tambah 85 tambah 64 bahagi dengan 5 test, awak akan dapat 69.8. So standard deviation adalah data kuasa 2 tolak per dengan bilangan test. Okay, data kuasa 2 bahagi dengan bilangan test tolak dengan min kuasa 2. Okay, so data dia 40 kuasa 2 tambah 70 kuasa 2 tambah 90 kuasa 2 tambah 85 kuasa 2 tambah 64 kuasa 2 bahagi dengan 5 test tolak dengan min yang kita dapat tadi 69.8 kuasa 2. Dan untuk standard deviation kita kena ada square root. So akan dapat 17.67. So sama juga awak kira untuk John. So awak akan dapat standard deviation dia 7.574. Okay, so sekarang siapa yang kita akan pilih? So comparekan standard deviation dia, yang mana lebih rendah. So of course John yang paling rendah, sebab John 7.574 dan Aiman 17.67 standard deviation dia. Okay, so John will be selected to participate in the physics quiz because the standard deviation of John's score is lower. Okay, kalau awak tengok daripada achievement ni pun, Aiman ni test 1 dia rendah 40, test 2 70, test 3 90, test 4 85, test 5 64. Okay, John pula test 1 80, test 2 65, test 3 73, test 4 58, test 5 73. Kira markah dia naik turun tak banyak. Okay, tapi kalau Aiman test 1 tu 40, and then dia naik mendadak ke 70. Lepas tu naik lagi 90, lepas tu turun balik, and then turun lagi untuk test 5. So dia punya tak konsisten markah dia. Therefore kita akan pilih John. Okay, so awak cuba buat 8.2B nombor 2 dan nombor 3. Okay, yang ini kita akan sambung next class ya. Okay, that's all for today. Alright, thank you. Please do the exercise.